Jadikan Aku Bidadari mengisahkan perjalanan hidup Dewi dan Najmi, lahir dari latar belakang keluarga yang berbeza, tetapi ia tidak menghalang penyatuan mereka dalam sebuah ikatan perkawinan. Apakah sebenarnya kisah Dewi dan Najmi, siapakah pula Esa dan bagaimana pula pengakhiran kisah mereka? Begini ceritanya. Dewi anak tunggal dalam keluarga, keluarganya kaya, ayahnya berpangkat Dato yaitu Dato Syah, dan ibunya Datin Seli. Dewi dibesarkan bak permaisuri, semua kehendak dan keperluannya dipenuhi dengan sempurna. Walau bagaimanapun Dewi tidaklah sempurna mana, dia tidak mengamalkan ajaran agama, dia juga berpenampilan seksi dan tidak memakai tudung. Dalam aspek pendidikan, Dewi dihantar sambung belajar di sebuah universitas terkemuka. Dia bersahabat baik dengan Ruby dan Yan, tetapi Dewi lebih banyak menghabiskan masa bersama dengan Ruby di universitas. Dalam aspek percintaan, Dewi menjalin hubungan cinta dengan seorang lelaki yang rapat dengan keluarganya. Romi melanjutkan pelajaran di universitas sama, pengajiannya dibiayai sepenuhnya oleh ibu bapak Dewi. Romi juga kenal rapat dengan Ruby, tetapi dalam diam Romi menjalin hubungan sulit dengan Ruby di belakang Dewi. Walaupun begitu Dewi tidak pernah tahu mengenai hubungan Romi dan Ruby. Yan rakan baik Dewi selalu menasihati Ruby untuk memutuskan hubungan dengan Romi, dia mahu Ruby menghargai persahabatan dengan Dewi. Begitu juga Romi yang tidak sadar diri, kehidupannya ditanggung keluarga Dewi tetapi lelaki itu sanggup mengkhianati ketulusan cinta Dewi. Teguran Yan buat Ruby tidak berpuas hati, tambahan pula Dewi sering membantu Yan dari segi keuangan. Ruby sengaja burukkan Yan depan Dewi, bimbang Yan akan bongkarkan hubungan sulitnya dengan Romi. Hubungan gelap Ruby dan Romi akhirnya terbongkar selepas mereka menamatkan pengajian. Ruby sengaja memberikan pil yang menyebabkan Dewi tidak sadarkan diri, dan Dewi menyaksikan depan mata Romi dan Ruby bermesraan, dan mereka mengaku sudah lama menjalin cinta di belakang Dewi. Alangkah kecewanya Dewi, dia tidak pernah menyangka sahabat baiknya sendiri sanggup merampas teman lelakinya. Dewi hilang arah, berjalan sendirian mengenangkan nasib diri, sepanjang malam menangis meratapi kisah cintanya yang sudah terjalin bertahun lamanya terputus di tengah jalan. Tanpa disangka selepas melalui kisah putus cinta, Dewi tidak sengaja berkenalan dengan seorang lelaki yang senasib dengannya. Lelaki itu ialah Najmi. Najmi seorang lelaki tampan, cukup sempurna, dan lengkap dengan ilmu agama. Najmi pernah menjuarai tilawah Al-Quran, dia gembira dengan pencapaian diri tetapi kegembiraannya tidak bertahan lama. Kekasihnya secara tiba-tiba memutuskan hubungan mereka yang sudah lama terjalin. Meski sukar melupakan Esa, Najmi berusaha menjalani kehidupan seperti biasa. Dia juga aktif berkongsi ilmu agama di media sosial dan berjaya menjadi seorang pempengaruh Islamik. Najmi mula melupakan Esa, perlahan bangkit melawan rasa kecewa. Pertemuan dengan Dewi telah membuat Najmi mula membuka hati untuk menerima semula kehadiran cinta dalam hidupnya. Dato Syah dan Datin Seli sangat marah dengan perbuatan Romi dan Ruby. Mereka mahu melaporkan kepada pihak polis mengenai perbuatan Ruby yang telah memberikan barang terlarang kepada anaknya. Ruby dan Romi merayu agar perbuatan mereka dimaafkan. Ruby mengaku tidak sengaja menjalin hubungan gelap dengan kekasih sahabat baik sendiri. Ruby juga menegaskan, dia tidak mampu memutuskan hubungan dengan Romi, dia sudah hamil anak lelaki itu. Tidak mahu melibatkan pihak polis dalam masalah itu, Romi sanggup menerima syarat Dato Syah. Romi perlu bekerja di syarikat Dato Syah untuk membayar semula uang yang telah digunakan untuk membiayai pengajiannya. Ruby menuntut Romi untuk bertanggung jawab ke atasnya. Romi perlu berkawin dengannya dan membesarkan anak mereka bersama-sama. Romi tidak ada pilihan, dia mencoba memaksa diri untuk belajar mencintai Ruby. Dewi dan Najmi saling sayang, perkenalan singkat berjaya menyatukan mereka menjadi pasangan suami istri. Tidak sempat mengenali hati budi masing-masing, mereka memutuskan bernikah dengan harapan perkawinan dapat bertahan jika cinta berputik selepas kawin. Di awal perkawinan, Najmi mendidik Dewi mendalami ilmu agama. Dewi patuh dan ikut setiap kata-kata suaminya. Dewi juga mula bertudung labu dan berjubah. Dalam diam Najmi mengubah Dewi menjadi seperti bekas kekasihnya. Bayangkan selepas kawin, Najmi tidak beri keizinan pada Dewi keluar rumah bertemu kawan-kawan. Dewi juga sangat jarang bertemu dengan keluarga kandungnya. Najmi sanggup mengutuk keluarga mertuanya jahil, hanya karena penampilan ibu mertuanya yang tidak berhijab. Kehidupan perkawinan yang Dewi jalani tidak seindah yang disangka. Najmi berubah secara drastik selepas berkawin. Najmi obsesif dan mengawal setiap pergerakan istrinya kesan dari trauma masa lalu. Najmi juga menyusun atur setiap pergerakan Dewi, dari segi pakaian dan perkara yang boleh dilakukan.
dia sering menggunakan kuasa vetonya sebagai suami untuk memastikan Dewi tunduk dan taat padanya. Dewi coba mengikuti kehendak suaminya. Dewi pernah bermalam di rumah ibu bapa mertuanya ketika baru saja berkahwin. Dewi kurang selesa dengan kelakuan Zaki, bapa mertuanya. Pernah sekali, Dewi makan bersama keluarga mertuanya. Ayah mertuanya berpura-pura hampir terjatuh di belakang Dewi. Tangan bapa mertuanya menyentuh bahagian belakang Dewi. Bukan itu saja, pernah juga Dewi mandi dan merasa ada orang mengintai. Alangkah terkejutnya Dewi ketika mendapati orang yang mengintainya ialah bapa mertuanya sendiri. Sejak kejadian itu, Dewi coba mengelak setiap kali diajak balik ke rumah ibu bapa mertuanya. Dewi hamil anak pertamanya. Mulanya Dewi pikir sikap obsesif Najmi akan berkurangan, tetapi nampaknya Najmi semakin menjadi-jadi. Najmi akan marah setiap kali Dewi berbual dengan lelaki lain, terutamanya Romi, bekas teman lelaki Dewi dulu. Bukan itu saja, Najmi sering mendapat nasihat pelik dari Zaki. Seorang suami perlu mendidik istri menggunakan apa juga cara. Ia sangat penting untuk memastikan si istri setia dan taat pada suami. Zaki sering mencuci otak anaknya, jangan sampai kehidupan anaknya dikawal penuh oleh istri. Zaki menegaskan, Najmi perlu bijak memainkan peranannya sebagai seorang suami yang bertanggung jawab. Dewi dan Najmi dikurniakan seorang anak perempuan diberi nama Kisha. Dewi sedaya upaya mendidik anaknya dengan cara lembut, tetapi berlainan dengan cara Najmi. Dia sering meninggikan suara dan beberapa kali mendidik anaknya dengan keras. Bayangkan, anak sekecil Kisha menangis dan Najmi menekuk mulut anaknya menggunakan tapak tangan. Dewi pernah menegur cara suaminya mendidik anak mereka, tetapi suaminya membalas dengan sindiran. Dulu perangai Dewi tidak mencirikan seorang wanita muslimah berpunca dari didikan orang tuanya yang terlalu lembut. Najmi tidak mau anak mereka membesar dengan cara salah. Dia mau menekankan ilmu agama seutuhnya kepada Kisha dari kecil lagi. Selepas sekian lama nama Eza tidak terdetik di hati Najmi, secara tiba-tiba ibunya buat satu permintaan yang agak mengejutkan. Ibunya mau Najmi mencari Eza dan membawanya pulang ke rumah. Entah disebabkan permintaan ibunya atau dari hati sendiri, Najmi mula menjejaki lokasi Eza, dan selepas beberapa hari Najmi dapat tahu Eza kerja di syarikat bapa mentuanya. Najmi mula mengekori pergerakan Eza. Najmi ambil gambar Eza semasa wanita itu keluar bekerja dengan bapa mentuanya. Najmi mula buat tuduhan melampau, Eza wanita simpanan bapa mentuanya. Pikiran Najmi mula dihantui pelbagai perkara negatif. Dia mula beranggapan Eza memutuskan hubungan mereka karena mau bersuamikan orang kaya. Najmi tidak menyangka perubahan Eza terlalu drastik, sanggup jual maruah diri demi uang ringgit. Najmi juga menyaksikan Eza keluar bersama Romi, bekas kekasih Dewi. Romi sudah berkawin dengan Ruby dan sekali lagi Najmi berpikiran negatif terhadap Eza yang suka menjalin hubungan sulit dengan lelaki berstatus suami orang. Najmi tidak tahu kenyataan sebenar, Romi dan Ruby sudah lama tidak sehaluan. Romi berkawin dengan Ruby karena dituduh telah menghamili Ruby. Hakikatnya anak yang Ruby lahirkan bukanlah anak kandungnya. Ruby hamil anak lelaki lain dan menjadikan Romi sebagai pasanggup. Rupanya dalam diam Datin Seli telah menjalankan ujian darah. Keputusan mendapati Romi bukanlah bapak kandung anak Ruby. Najmi semakin melampau, dia sanggup menghantar gambar Eza dan bapak mentuanya kepada ibu mentuanya. Tidak pasti apakah niat sebenar Najmi, sama ada mau menghancurkan kerjaya Eza, ataupun hendak membuat ibu dan bapak mentuanya bercerai. Siang malam Najmi keluar mengekori pergerakan Eza, sampai sanggup menunggu semalaman di luar rumah sepupu angkatnya itu. Disebabkan terlalu taksub dengan Eza, Najmi sampai mengabaikan Dewi dan Kisha. Lama-kelamaan Dewi dapat tahu tentang Eza. Dia mendapati ada banyak gambar Eza dalam komputer riba suaminya. Lebih mengejutkan, penampilan dan gaya pemakaian Eza sangat mirip dengan penampilannya. Pikiran Dewi mula bercelaru. Ketika itu Dewi sedang mengandungkan anak kedua. Emosinya sangat mudah terganggu. Dewi beranggapan selama ini Najmi mungkin menganggap dia bayang-bayang Eza. Najmi coba membuat Dewi menjadi Eza. Isu inilah yang menyebabkan pergaduhan Dewi dan Najmi. Dewi bertengkar dengan suaminya di tangga dan secara tidak sengaja Najmi tertolak Dewi. Dewi jatuh tergolek dan ada cairan merah mengalir di kakinya. Sekali lagi, Dewi mengalami kesedihan yang terlampau. Dewi kehilangan anak dalam kandungannya, semuanya disebabkan Najmi. Tidak mau kebenaran terbongkar, Najmi sanggup suruh Kisha berbohong. Jika ada pihak yang bertanya bagaimana Dewi jatuh, Kisha perlu menjawab ibunya jatuh sendiri, bukan disebabkan sesiapa. Walaupun berdepan situasi sukar, Dewi tetap memaafkan Najmi, tetap setia dan berdoa suaminya berubah sikap menjadi suami yang lebih baik. Najmi macam biasalah, sentiasa coba menjaga image-nya sebagai seorang pempengaruh agama.
dia memaparkan cara dia memuliakan istrinya, sering muat naik video kebahagiaan dalam perkawinan, tetapi hakikatnya kehidupan Dewi dan Kisha tidak sama seperti dalam video yang suaminya kongsikan di platform media sosial. Sampailah satu tahap, Dewi benar-benar hilang sabar, dia dituduh melanggar taklid disebabkan keluar tanpa kebenaran suami. Malah, suaminya juga mula melepaskan amarah kepada anak perempuan mereka. Najmi mencederakan Kisha tetapi beri alasan anaknya terjatuh sampai cedera di bahagian kepala. Tetapi nasib sudah tidak menyebelahi Najmi, tersebar berita mengenai seorang pempengaruh Islamik mencederakan anak, dan berita itu terbukti selepas pemeriksaan dokter. Rawatan mendapati kecederaan yang dialami Kisha disebabkan pendarahan, dan pihak hospital terpaksa melaporkan kes Kisha kepada pihak polis. Awalnya Dewi masih melindungi suaminya, minta suaminya sembunyikan diri, dia akan beritahu Najmi jika situasi sudah selamat. Tetapi selepas mendengar penjelasan dokter pakar kanak-kanak mengenai kesan jangka panjang berkaitan kes yang Kisha alami, Dewi buat keputusan serahkan suaminya kepada pihak polis. Dia tidak mau masa depan anaknya hancur disebabkan suami sendiri. Dewi minta keampunan dari suaminya, dia sayang suami tetapi dia perlu melindungi masa depan Kisha. Najmi reda, sebelum dibawa ke balai polis, Najmi mohon agar istrinya menjaga Kisha dengan baik. Di depan balai polis, Najmi heran melihat ayahnya ditahan polis. Hancur hati Najmi mendengar pihak polis menyatakan Zaki ditahan polis atas tuduhan melanggar pelacur di pusat pelacuran. Pihak polis juga menerima laporan jenayah lampau yang telah dilakukan. Zaki telah meragut kesucian Eza beberapa tahun lalu. Alangkah terkejutnya Najmi, dia menangis depan semua orang, dia tidak menyangka ayahnya sanggup melakukan perbuatan terkutuk kepada Eza. Zaki tahu Najmi sayangkan Eza tetapi tetap memilih merosakkan Eza. Terjawab sudah persoalan yang selama ini bermain di pikirannya, rupanya kepergian Eza berpunca dari ayahnya. Najmi kesal, anak dan istrinya juga menerima kesan dari perbuatan ayahnya selama ini. Sebelum masuk ke balai polis, Najmi berpesan pada Eza untuk jaga ibunya dengan baik. Najmi juga pesan pada ibunya untuk tengok-tengokkan Dewi dan Kisha. Zaki mengungkapkan permintaan maaf, Najmi dan Eza hanya mampu berdiam, tetapi istrinya memaafkan suaminya. Dia sadar dirinya tidak sempurna dan mungkin itulah juga sebabnya suami sanggup makan anak saudara sendiri, dan melanggan pelacur. Dulu Najwa duduk di kerusi roda, dan ajaibnya Najwa mampu berjalan biarpun menggunakan tongkat selepas perbuatan suaminya terbongkar. Jadi apakah sebenarnya pengakhiran drama ini? Kami kongsikan beberapa prediksi episode akhir yang dikumpul dari pelbagai sumber. Prediksi episode akhir pertama, Dewi bercerai dengan suaminya, dia memutuskan menjaga anak tunggalnya bersama Dato Syah dan Datin Seli. Ibu dan ayahnya berjanji akan setiasa melindungi Dewi dan cucu mereka hingga akhir hayat. Bukan menghukum Najmi tetapi Dewi dapat rasakan, cinta Najmi bukanlah untuk dirinya, cinta Najmi terhadap Eza masih kekal abadi. Dewi reda dengan takdir yang telah ditentukan untuknya. Seterusnya prediksi episode akhir kedua, selepas selesai menjalani hukuman atas kesalahan yang dilakukan, Najmi memilih melepaskan Dewi, dia mau Dewi mencari kebahagiaannya bersama lelaki yang lebih layak. Najmi merayu pada Eza untuk menerimanya semula, dia mau tunaikan janji yang pernah dilafazkan pada ibu Eza, Najmi akan melindungi dan menjaganya hingga akhir hayat. Eza yang masih menaruh perasaan cinta terhadap Najmi memilih untuk memaafkan lelaki itu, tambahan pula ibu saudaranya mau Najmi dan Eza disatukan. Prediksi episode akhir ketiga, Eza dan Dewi memilih mulakan hidup baru. Mereka tidak mau dibelenggu kisah silam yang menyakitkan. Eza tidak mungkin menerima anak lelaki yang sudah merosakkan marwah dirinya, begitu juga Dewi, dia tidak mau risikokan masa depan anak perempuannya, tetapi Dewi tidak menghalang jika Najmi mau bertemu dengan Kisha, walau apapun yang berlaku, Dewi tidak dapat menafikan hak Najmi terhadap anak kandungnya. Tetapi ada yang mengandaikan pengakhiran paling bahagia untuk Najmi, Dewi dan Eza menjadi milik Najmi. Mereka memilih hidup bermadu dan bahagia hidup bersama. Pengakhiran kisah Dewi, Najmi dan Eza hanya akan diketahui selepas episode akhir drama ini ditayangkan. Kami akan kongsikan episode akhir versi drama kemudian.